Pelakon terkenal Sahizi Sam mengatakan dirinya sedikit janggal berada di dalam industri selepas memperlahankan kerjayanya untuk sementara waktu. Kenapa tu, Sam? Sam ni dah lama tak keluar filem. Lepas Sam kahwin, Sam adalah berlakon sikit. Lepas tu Sam dah fokus lebih kepada perniagaan. Berlakon pun mana yang Sam rasa Sam nak berlakon, Sam berlakon. Jadi Sam dah kurang. Until lah PKP pula 2 tahun, lagilah lama. So sebenarnya dah beberapa tahun Sam tak datang ke gala premier filem Sam sendiri. Ini after 3 years, 4 years baru Sam keluar. So Sam rasa macam, aku dah lama tak buat macam ini. Adakah berat badan juga adalah satu sebab kenapa Sam rasa janggal untuk berada di sini? Nak kata berat badan, tak kot. Actually this is berat badan yang bukan ideal tetapi dah normal. Which bagi Sam 14 hari, Sam makan six pack balik. Tak ada masalah. Jadi ini adalah berat badan yang selesa bagi Sam. Makan tak payah nak control sangat. Orang kata kalau dah turun berat badan ni, orang kata kurang bahagia ke masih sama, masih bahagia? Kalau Sam turun berat badan kerana kerja, itu bahagia. Bila Sam bekerja, nak kena naikkan badan ke, kuruskan badan ke, nak kena nampak sakit. Kalau kerana kerja, memang Sam akan happy sangat. Talking about bahagia ni, Sam memang selalu berkongsikan kebahagiaan bersama isteri di social media. Tak takut dengan tengah orang tak boleh tengok kalau kita ni terlalu bahagia? Tak ada apa yang perlu takut kot. Pasal of course kita tahu ada jenis orang yang tak suka tengok orang bahagia. Even kadang-kadang Sam tak perlu buat apa-apa bila tengok muka Sam pun, kalau orang tak suka, orang tak suka. Tapi bagi Sam, Sam tak boleh nak please everyone. Kita pun dah berumur, kita pun dah pandai berfikir cara orang matang. Kita just focus on kita, on keluarga kita, and to be a better Muslim. Dalam setiap post mesti adalah hate comment tu. Sam ada baca tak? Kadang-kadang baca juga. Alhamdulillah Sam rasa Sam tak terkesan. Hate-hate tu kadang-kadang jadi kelakar pun ada. Basically komen-komen yang tak best ni Sam selalu anggap ni mesti budak-budak 12 tahun ke bawah. So biasa orang yang dah dewasa ni dia orang takkan tulis macam tu buat. Kebanyakannya yang komen nama orang Melayu, biasanya orang Melayu ni memang kita dah ajar daripada kecil tata tertib, kena nak sopan santun. Bila nama Melayu tulisan bukan Melayu, Sam rasa ni oh ni budak-budak yang jenis belum matang kot. Tu bagi sedikit pesanan lah kepada yang suka bagi komen kebukan. Adik-adik yang suka bagi komen-komen yang tak best, bila mungkin mak bapak marah kat rumah tak tu nak lepaskan kat siapa, tulis kat komen social media artis-artis. Tak apa adik-adik, lalui dulu proses tu. Bila kita dah membesar ataupun akil baligh, kita akan mula sedar yang perbuatan kita tu sebenarnya ya Allah memalukan. Tapi tak apa, lalui proses tu, itu adalah salah satu proses pembelajaran kita untuk kita membesar. Tapi adik-adik ingat, dengar cakap mak dan ayah. InsyaAllah Allah akan berkati hidup kita. Amin.